Report. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada guru-guru serta ibu bapa yang yang menonton sekarang. Okay. So nama saya uh, Syarida. Selalunya orang akan panggil saya sebagai uh, Puan Syah ataupun Cikgu Syah selaku wakil daripada uh, Take Up Kids Learning lah. So hari ni uh, saya akan bersama dengan cikgu-cikgu, puan-puan dan tuan-tuan untuk memberikan sedikit taklimat berkenaan dengan Pertandingan Science Cilik Kreatif 2022. Okay. So untuk a uh, lepas ni saya akan panggil lebih kepada PSCK lah, PSCK 2022. Ah uh, sebab nak panggil pertandingan sains cili kreatif tu panjang sangat. Ah uh, so memang kalau cikgu-cikgu ataupun ibu bapa yang dah biasa dengan pertandingan kita memang tahulah kita akan panggil pertandingan ni sebagai PSCK. Cuk dan belakang dia adalah tahun a uh, apa pertandingan ini dijalankan. Alright. So tanpa melengah masa, jom. Ah uh, kita teruskan berkenaan dengan a uh, butiran pertandingan Alright. So berkenaan dengan tarikh, tempat dan tema pertandingan, kita uh, ada terima banyaklah pertanyaan berkenaan dengan ini. So di, di, di sini sebab itulah taklimat ini dijalankan. Okay. So uh, berkenaan dengan uh, sebelum tu, <laughs> saya terlupa. So uh, kita nak share dululah berkenaan dengan hadiah selalu banyak. Cikgu-cikgu atau ibu bapa ataupun peserta sendiri yang nak tahu berkenaan dengan uh, pertandingan ni apa hadiah yang akan diterima uh, peserta saja akan dapat hadiah ke ataupun sekolah pun ada hadiah so ini saya kongsikanlah hadiah dia okey uh, sebelum tu kita nak bagi tahu okey untuk pertandingan siapa-siapa uh, yang menyertai PSK 2022 kita akan memberikan pertandingan, berikan pertandingan maaf, kita akan memberikan sijil penyertaan secara digital kepada semua peserta yang menghadirkan diri pada hari pertandingan sahaja dan peserta tersebut perlulah menyelesaikan tugasan yang diberikan yang mana saya akan memberi penjelasan dengan lebih lanjut sebentar lagi. So kita tak akan semata-mata memberikan sijil sekiranya anda mendaftar tetapi tidak Uh, apa tidak me, uh, tidak hadir pada hari pertandingan ya kita akan a uh, semak ke kedatangan dan kehadiran pada hari pertandingan dan memastikan peserta ada di situ dan telah melaksanakan setiap tugasan yang diberikan jadi jadi dari situ barulah peserta akan layak mendapat sijil penyertaan okey secara digital alright so apa hadiahnya tadi Okay, so kita ada sediakan hadiah yang baru. Kita tak bagi hadiah yang sama macam tahun lepas. So hadiah tahun ni lagi best. Okay, so kita kat sini kita ada dua kategori ya. Untuk pertandingan kita, kita buka dua kategori sahaja. Dan pertandingan PSK ni khas uh, dibuka untuk pelajar sekolah rendah sahaja. Ah, uh, So ini adalah pertandingan untuk sekolah rendah saja ya. Bukan sekolah menengah, bukan tadika. Dan kita ada dua kategori iaitu kalau boleh nampak kita ada kategori senior okey yang itu berumur daripada 10 hingga 12 tahun okey pelajar yang berumur 10 hingga 12 tahun dan juga kategori junior untuk pelajar berumur daripada 7 hingga 9 tahun kita ada terima banyak persoalan daripada guru-guru ibu bapa berkenaan dengan oh tarikh anak lahiran anak saya adalah sekian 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 dia belum masuk lagi ada apa 10 tahun boleh tak nak masuk kategori junior so jawapan daripada pihak kami adalah kami akan menerima penyertaan mengikut darjah ah uh, anak-anak tuan-tuan puan-puan anak-anak murid cikgu-cikgu ya ah uh, walaupun kata tak tak cukup umur lagi belum berdek sepatutnya 9 tahun tapi sekarang mereka telah berada di darjah uh, darjah 4 ya itu 10 tahun so mereka hanya layak untuk mendaftar untuk Uh, kategori senior iaitu 10 hingga 12 tahun. So kita akan ikut pada dia punya uh, kelas lah di sekolah. Okay. So berbalik kepada hadiah tadi, untuk kategori senior, hadiah utama ya saya akan highlight kat sini adalah peserta akan mendapat set robotik yang diikut khas daripada Jepun. Uh, kita panggil the animal on the go. Uh, robot ni boleh bergerak, dia, dia boleh uh, dia, kita ada manual dia. Dia uh, boleh dibina, boleh plug, semua dia ada motor dia, dia boleh bergerak lah ah dia boleh dijadikan ah tak silap saya ada empat jenis robot dan dia boleh hasilkan melalui set Anima on the go ni. Ah jadi kalau nak beli ni beratus dekat 400 ringgit harga dia satu set. Ah selain itu juga peserta akan terimalah segi pencapaian akan menerima plak uh, plak mini plak uh, mengenai pencapaian yang dicapai dan juga sepihak sekolah pun sebenarnya akan menerima hadiah yang mana kita akan berikan akrilik plak kepada pihak sekolah. Okey, sekiranya peserta uh, sekolah tersebut mendapat tempat pertama, kedua ataupun ketiga. Okey, jadi untuk kategori junior pula ada uh, ini adalah uh, apa hadiah yang kita berikan. Yang ini kita panggil dia apa ni? Uh, game game interaktif uh, menggunakan artefak Ah, uh, Yang ini pun sangat-sangat-sangat menarik Kalau cari dekat pasaran kat Malaysia ni belum ada Kita memang bawakan khas daripada Jepun Dia sangat menarik yang mana ada pembelajaran yang boleh dilakukan Menggunakan mat At the same time orang boleh belajar secara interaktif lah uh, Menggunakan blog yang dan aktiviti yang kita sediakan di dalam set Okay so ini adalah hadiah yang kita bawakan untuk tahun ini Ah, uh, So kalau siapa yang biasa dengan take Biasanya waktu announcement kita, kita selalu akan ada kejutan, kita ada surprise Kemungkinan kita akan bagi lebih extra hadiah ke apa Yang itu saya tak berani janjikan apa-apa Tapi boleh tunggulah ha, dan sertai kami Okay, alright So, berkenaan dengan PSK ini adalah tarikh-tarikh penting yang cikgu-cikgu, puan-puan, tuan-tuan yang kena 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 ambil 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 perhatian. Okey, tempoh pendaftaran kita dah buka daripada 20 Ogos hari tu dan kita akan tutup sehingga 28 September. Berkenaan dengan sama ada tarikh pendaftaran akan dilanjutkan atau tidak, so, so far saya tak boleh nak kata apa-apa. So kita masih akan stick dengan tarikh penutupan yang itu 28 September. Kami cuba sedaya upaya untuk memastikan hebahan semua sampai di sekolah masing-masing sekiranya sekolah cikgu-cikgu ataupun uh, sekolah anak tuan-puan uh, tak, tak terima lagi info boleh reach pada uh, pihak wakil TK untuk dapatkan lebih info lah. So far pertandingan ini kita uh, ada kelulusan daripada BSKK KPM dan juga kita mendapat kelulusan daripada JPN-JPN. Uh, okay. Uh, so boleh check dengan kita JPN mana yang yang dah beri kelulusan supaya tak ada masalah lah uh, dari, untuk pihak sekolah. Okay. Uh, so daripada uh, kelulusan uh, BSKK ke KPM memang tak ada masalah lah. Memang kita dah dapat kelulusan untuk pertandingan ini dijalankan. Okay so uh, tarikh seterusnya itu yang inilah yang anda semua sedang sertai dan sedang tonton sekarang iaitu tak pertandingan. Kita anjurkan secara atas talian saja melalui YouTube yang boleh diakses secara bila-bila masa. Uh, maksudnya kalau tak kalau tertinggal ke apa tak perlu risau boleh tengok malam nanti ke apa kita memang buat dia available okay at any time uh, recording ni so anda akan bersama dengan saya okay dan seterusnya uh, adalah peringkat saringan apabila pendaftaran dah ditutup 28 September tu so kita akan mulakanlah kita akan share tarikh Uh, pertandingan yang mana pertandingan secara peringkat saringan akan dijalankan secara berkala daripada 20 Oktober hingga 12 November. Okey so akan ada yang tanya adakah dia akan dijalankan pada hari persekolahan atau adakah uh, dia akan dijalankan pada hari cuti pada hujung minggu. Adakah dia perlu ataupun wajib dilakukan di sekolah? Uh, adakah uh, pertandingan ini wajib dilakukan di rumah? Okey jawapan kepada persoalan itu adalah dia bergantung kepada bagaimana peserta mendaftar bagi pertandingan ini. Okey, kita ada dua cara pendaftaran iaitu melalui guru dan juga melalui ibu bapa. So kalau sesiapa yang mendaftar melalui ibu bapa, bermaksud automatiknya pertandingan akan dijalankan pada hari cuti iaitu ketika ibu bapa semua ada di rumah dan ada bersama dengan peserta. So kita akan letakkan peserta di bawah uh, pelaksanaan pada hari cuti. Dan sekiranya uh, pendaftaran dilakukan oleh guru, okey. Kita juga akan uh, cek juga dengan pihak guru sama ada uh, nak buat di di rumah peserta akan buat di rumah masing-masing ataupun guru akan mengumpulkan peserta di sekolah sekiranya mengumpulkan di, di di sekolah kita akan cek sama ada dilakukan pada waktu sesi pagi atau sesi petang selepas uh, waktu persekolahan So kita boleh arrange lah uh, cuma kita akan uh, arrange semua tu lepas pendaftaran ditutup. Uh, untuk kita arrange tarikh semua. Dan uh, tarikh bila kita dah keluarkan tarikh dan tak boleh ditukar sesuka hatilah uh, sebabnya untuk menghilangkan daripada uh, berlaku uh, apa uh, kesulitanlah uh, supaya tak ada yang terlepas pandang ke apa bila kita dah keluarkan itulah ada tarikh yang perlu uh, di apa perlu di dipatuhi. Okey. So dia bergantunglah sebab ada juga uh, cikgu yang mendaftarkan pelajar dan kata oh Pelajar saya akan menjalankan pertandingan ini di rumah. So apabila guru yang mendaftarkan pelajar. Dan pelajar melakukan di rumah. Bermaksud pertandingan akan dilakukan pada hari cuti. Aa, bergantung pada negeri lah. Kalau negeri Johor, Terengganu, Kelantan. Kita akan ambil hari cuti itu. Iaitu hari Jumaat ataupun hari Sabtu lah. Kalau negeri-negeri lain. Yang cuti pada hari Sabtu atau Ahad. Kita akan buat pada hari Sabtu ataupun Ahad. Aa, macam itu. Aa, so. Uh, apa tapi walaupun eh uh, apa uh, pe, apa pertandingan dijalankan di rumah bagi pendaftaran yang di bawah guru guru perlu ada ketika hari pertandingan maksudnya secara online perlu ada untuk memantau pelajarlah uh, sebab itu ke pendaftaran dilakukan di bawah guru Okay. So itulah servis sedikit, sedikit berkenaan dengan uh, peringkat saringan dan setelah selesainya peringkat saringan kita akan membuat tapisan melalui juri akan bagi pemegahan ke semuanya dan kita akan ada satu lagi peringkat iaitu peringkat akhir yang akan dijalankan se pada 10 Disember yang mana kategori junior dan kategori sini akan dijalankan pada hari yang sama cuma masa yang berbeza. Okay. So itu adalah tarikh-tarikh penting uh, untuk PSK. Alright. So ini adalah carta alir PSCK 2022 yang mana kita buat supaya dapat memudahkan pemahaman guru-guru serta ibu bapa yang berminat untuk mendaftar untuk pertandingan uh, pada tahun ini. Okay. So boleh tengok dekat sini. Maaf kah, kalau kalau terkecil sikit. Boleh juga uh, um, seperti yang kita tulis kat situ boleh dapatkan carta alir melalui wakil tukar. Okay, So dekat sini cerita kali ni sangat mudah untuk kita kita sharekan uh, berkenaan dengan journey yang cikgu-cikgu ataupun ibu bapa uh, akan lalui sekiranya uh, menyertai pertandingan PSK. So bermulanya dekat sini first kena fahamilah uh, macam mana ni pertandingan dijalankan berkenaan dengan tarikh dari segi pelaksanaan. So kalau dah faham semua tak ada masalah. Uh, kalau dah rujuk dengan PIC kami dah dah jelas semua so maksudnya bolehlah melakukan uh, pendaftaran uh, pendaftaran untuk pertandingan PSK 2022 yang dibuka sekali lagi saya uh, highlightkan tarikh pada 20 August hingga 28 September 2022 Pada 28 September 2022 Kita biasanya akan tutup Kita punya uh, pendaftaran pada pukul 5 petang eh. Pada pukul 5 petang So kita akan buat countdown lah Jadi untuk elakkan daripada terlepas Ataupun uh, terlupa ke apa Boleh follow uh, social media tekap Boleh follow telegram uh, tekap space Supaya uh, boleh nampak kita punya countdown And then reminder kita lah Okay ah uh, supaya tak ada yang last minute tiba-tiba kita dah tutup lepas tu baru nak daftar ke terlepas nak daftar ke apa benda macam tu. Alright. So bila dah mendaftar, okey, pendaftaran untuk pertandingan PSK 2022 adalah percuma. Tiada yuran dikenakan eh untuk pendaftaran. Tiada yuran pendaftaran dikenakan untuk pertandingan ini. Okey. So cuma pertandingan ini memerlukan setiap peserta memiliki mempunyai kit pertandingan rasmi yang perlu digunakan ketika hari pertandingan. Okey, so dekat situ boleh tengok adakah peserta telah mempunyai uh, kit rasmi pertandingan. Okey, so sekiranya ia ya, tiada masalah lah. Uh, boleh tunggu sehingga hari pertandingan lah kita akan masukkan ke dalam uh, grup telegram. Apabila pendaftaran ditutup, kita akan masukkan peserta, uh, kita akan masukkan ibu bapa ataupun guru lah ke dalam grup telegram kita untuk segala hubungan komunikasi. Okey, jika tidak, kena pastikan peserta ataupun guru mendapatkan kit rasmi tersebut. Kenapa? Kenapa kena ada kit rasmi? Kerana kepada hari pertandingan, peserta perlu melakukan tugasan iaitu melakukan eksperimen ha, ke, ha di apa di hadapan Zoom menggunakan kit rasmi yang di uh, yang kita wajibkanlah yang kita kita uh, kit rasmi pertandingan sebab tu semua orang kena buat sendiri eksperimen tu kena experience sendiri and kena buat pemerhatian sendiri dan dari situ nanti boleh melakukan laporan uh, penulisan laporan rasmi okey jadi jika tidak memang kena dapatkanlah kit rasmi yang mana bila selepas pendaftaran pihak wakil tekap akan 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 semak jugalah dengan Uh, siapa yang mendaftar sama ada telah memiliki kit rasmi ataupun tidak supaya tak ada masalah pada hari pertandingan lah. Uh, kita tak nak nanti bila dah daftar je, dah daftar pada hari pertandingan nanti terkejut pula. Tiba-tiba uh, eh tak ada kit rasmi. Kalau tak ada kit rasmi memang tak boleh lah lakukan uh, apa tugasan yang diberikan. Jadi nanti kira tak uh, tak boleh lah nak dapat sijil nanti uh, sebab tugasan yang kita perlukan tu tak dapat diselesaikan. Uh, sebab tugasan yang kita perlu lakukan pada hari pertandingan tu semua menggunakan kit rasmi pertandingan. Okay. Ah, so saya harap saya clear lah dekat sini. Ah, kit rasmi itu tidak boleh dikongsi Ah, dan setiap peserta perlu mempunyai kit rasmi sendiri yang mana kit rasmi itu hanya boleh dibuka dan digunakan ah ketika pertandingan bermula sahaja. Okay. So ketika pada hari pertandingan seperti yang saya bagi tahu, peringkat saringan akan dicalonkan secara berkala Okay, daripada uh, 20 Oktober sehingga 17 November. So selepas itu kita akan umumkan peserta senarai peserta yang layak uh, untuk mara ke peringkat akhir ah uh, yang kira jika maaf, maaf saya maafkan saya jika layak ke peringkat akhir bermaksud akan ada lagi lah pertandingan yang akan dijalankan sekiranya tidak anda hanya perlu tunggu dan apabila pertandingan berakhir nanti baru selepas selesai semua kita dah dapat surat pengiktirafan semua baru kita akan keluarkan sijil yang mana anda perlu tunggu dalam grup Telegram supaya tidak terlepas info tersebut okey ah uh so kita kita akan tunggu surat pengiktirafan keluar baru kita akan keluarkan sijil eh ha sijil penyertaan ha, bukan dah habis saringan tu terus kita keluarkan sijil kenapa sebab kita nak tulis uh, apa peringkat pertandingan yang kita dapat dalam sijil tu untuk kita tuliskan peringkat pertandingan yang kita dapat kita perlu tunggu surat pengiktirafan daripada KPM. Okey, so, saya harap saya jelaslah dekat sini. So, untuk hari uh, apa untuk pertandingan hari pertandingan peringkat akhir PSKK 2022, peserta akan menggunakan kit pertandingan yang berbeza daripada per, uh, kit uh, peringkat saringan. Ah uh, yang mana peserta yang layak ke peringkat akhir uh, akan di, diberikan kit baru yang akan dihantar ke sekolah ataupun rumah bergantung kepada bagaimana anda mendaftar bagi okay, yang akan dihantar supaya uh, kit baru tersebut kit yang baru dengan tema yang berbeza tersebut dapat digunakan pada hari pertandingan dan tiada uh, tiada cas tambahan tiada cas uh, dikenakan untuk pemberian kit peringkat akhir. Ah uh, maksudnya kit peringkat akhir itu tak perlu beli tak perlu sediakan kerana apa pihak penganjur yang akan sediakan dan berikan kepada peserta yang layak. Bermaksud di sini peserta yang layak peringkat akhir walaupun tak menang dapat nombor 1 2 dan 3 anda sebenarnya dah dapat hadiah dah which is dah dapat kit buat tu hari ha uh, kit uh, eksperimen yang baru yang yang boleh digunakan pada peringkat akhir okay, alright so itu adalah uh, sedikit berkenaan dengan carta alih lepas uh, selesai peringkat akhir kita akan buat uh, pengumuman pemenang melalui FB live Ah uh, memang kita punya style dekat kita akan buat pengumuman, pengumuman melalui FB live Yang kita akan ada buat uh, mini contest sikit waktu live tu which is kita nak bagi lebih banyak hadiah lah kepada siapa-siapa yang menonton FB live. Okay. Alright. So itu dia serba sedikit berkenaan dengan uh, carta alih untuk memudahkan pemahaman guru-guru uh, dan ibu bapa yang berminat untuk mendaftar PSK pada tahun ini 2022. So ini ah uh, ini adalah uh, apa tema tema kit rasmi pertandingan yang kita akan bawakan pada tahun ini iaitu sains di sebalik sabun tangan berwarna. Ha dengan bunyi dia pun dah rasa menarik kan. Tak pernah dengar saya yakin kit ni memang tak ada di pasaran. Tak pernah anda semua tak akan jumpa. So yang ini kita memang bawakan khas untuk pertandingan PSEK 2022. Dan untuk kategori junior dan senior kita akan bawakan kit dengan tema yang sama. Okay untuk tahun ni kita bawakan uh, tema yang sama untuk kategori junior dan kategori senior lah. Okay. So next. Alright. So berkenaan dengan hari pertandingan. Tadi saya dah cerita daripada bagaimana kita mendaftar uh, dari, apa tempoh pendaftaran. Lepas tu bila masuk tempoh pendaftaran masuk ke peringkat saringan. Lepas tu sekiranya layak pergi ke peringkat akhir. So dekat sini kita pergi pula pada pelaksanaan hari pertandingan. Okay. So dalam tempoh peringkat saringan yang yang kita akan adakan iaitu pada bermula pada tadi daripada 10 bukan 20 Oktober sampai 17 uh, November. Maafkan saya kalau saya tersalah sebut ya eh, tarikh ni. Ah uh, okey. Ah uh, so kita akan ah uh, peserta hanya akan terlibat dengan satu tarikh sahaja untuk peringkat saringan tersebut dan tempoh pertandingan adalah 3 jam tiga jam tu bermaksud bermulanya eksperimen dan sehingga uh, penghantaran laporan kreatif dijalankan. Okey, contohnya kita bagi pukul sembilan pertandingan akan dimulakan. Tolong pastikan, uh, tolong uh, pastikan peserta mempunyai masa, uh, maksudnya masa yang dialokit kepada peserta tu lebih lama sedikit maksudnya dalam 3 jam setengah macam tu sebab bila pukul 9 tu kita akan mula dengan taklimat dalam 15 minit Okay so maksudnya kalau dalam 9, 9.15 ke 9.20 itulah bermulanya 3 jam pertandingan. Aa, itu dia akan bermula seperti itulah. So pada hari pertandingan persediaan yang perlu dilakukan adalah menggunakan aa, laptop sama ada laptop ataupun telefon pintar. Kenapa? Kerana kita akan menggunakan zoom. Okey zoom yang mempunyai kamera yang berfungsi maksudnya device yang digunakan mesti mempunyai kamera yang berfungsi kita dah bagi tahu awal-awal kita tak boleh ter kita tak akan terima sekiranya uh, pada hari kejadian peserta memberitahu bahawa kamera rosak ataupun tidak dapat dibuka syarat kita wajib buka kamera untuk kita tengok peserta buat melakukan eksperimen dan membuat penulisan laporan kreatif di hadapan pihak penganjur okey so itu adalah syarat wajib dia lah untuk pertandingan ini jadi menyediakan segala kelengkapan yang diperlukan okey kita ada kita akan sharekan uh, list apa barang-barang contohnya seperti kita suruh sediakan uh, apa Uh, alat tulis ataupun Air, air kosong Benda-benda uh, yang uh, mudah je lah uh, Bukan benda-benda yang benda-benda yang ada di rumah Untuk membantu untuk uh, Apa menyelesaikan uh, Eksperimen tu nanti So kena sediakan barang-barang tersebut Dan dari segi pemakaian boleh pakailah Baju sekolah ataupun baju sukan Itu bergantung kepada sekolah masing-masing Okay Itu adalah persediaan sebelum masuk ke dalam Zoom Alright, so bila dah masuk ke dalam Zoom apa yang kita akan buat, pihak penganjur akan beri penerangan berkenaan proses pertandingan secara ringkas lah. Just kita nak go through balik dengan apa peserta. Kita tahu pada hari kejadian mesti peserta tengah nervous, kadang-kadang terlupa apa benda yang apa yang cikgu-cikgu dah bagi tahu yang ibu bapa dah bagi tahu so kita akan go through balik the flow just bagi tahu apa benda yang nak kena buat dalam 15 minit macam tu okey so pada waktu Uh, sebelum peserta mula, kita akan semak dengan peserta untuk menunjukkan kit tersebut dan untuk memastikan bahawa kit tersebut belum dibuka uh, Untuk makluman, sewaktu kita post kit rasmi pertandingan tersebut, kit rasmi itu telah ditampalkan, ada notis dekat situ supaya dibagi tahu Supaya uh, tidak boleh dibuka sehingga diberitahu pada hari pertandingan bermaksud kami tidak akan terima sebarang alasan ataupun uh, sebarang pemakluman yang menyatakan bahawa peserta terbuka kit tersebut. Okey kit tersebut tidak boleh dibuka, tidak boleh diulang kaji terlebih dahulu dan hanya boleh dibuka dan dilakukan pada hari pertandingan sahaja. Okey saya harap saya jelas. Kit rasmi pertandingan hanya boleh dibuka pada hari pertandingan apabila diberitahu oleh pihak penganjur sahaja. Okay, so kita akan check kita akan pastikan semua orang belum buka okey so dan uh, kita akan tangkap gambar and then kita akan minta peserta untuk melaraskan kamera pastikan nampak view semua dan peserta tak boleh pakai background ni eh. macam saya sekarang background saya adalah uh, saya punya powerpoint okey peserta tidak boleh letak apa-apa background sebab kita nak elakkan daripada ada yang tak puas hati kata ada yang membantu peserta di belakang ada uh, nampak macam peserta tengah bercakap-cakap dengan orang dapat bantuan so kita nak pastikan tiada background di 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 dipakai supaya semua jadi adil dan sama lah okay uh, supaya tak ada keraguan di situ alright so seterusnya tiga uh, jam bermula apabila peserta dibenarkan di uh, untuk bermula melakukan eksperimen okey uh, oleh wakil penganjur yang menjaga pada hari tersebut dan peserta perlu melakukan semua eksperimen yang diberikan. Eksper, eksperimen yang dila, yang yang diberikan dalam kit tu, okey, yang dalam kit tu Jangan risau, kita ada sediakan manual bergambar yang mana sangat mudah untuk faham dan untuk lakukan. Dan eksperimen kita dilaku, uh, di, di apa eksperimen manual eksperimen kita berikan adalah di adalah uh, sorry, menu eksperimen yang diberikan disediakan dalam dua bahasa iaitu dalam bahasa Malaysia dan juga bahasa Inggeris. Jadi peserta boleh memilihlah uh, nak, nak baca bahagian bahasa Malaysia ke ataupun bahasa Inggeris. Pada hari kejadian pun kita akan tunjuk kat mana yang boleh cari bahasa Inggeris, kat mana bahasa Malaysia. Uh. Okay, so semua eksperimen perlu dilakukan berlaku uh, berpandukan pada manual lah. peserta tak perlu berteka-teki macam mana nak buat. Boleh ke nak buat macam ni? Boleh ke nak buat macam tu? kita siap ada aktiviti lah dekat dalam tu untuk guide peserta ya. Okey. So setelah setelah uh, eksperimen selesai dijalankan, okey, setiap peserta perlu membuat uh, penulisan laporan kreatif yang mana salinan laporan kreatif itu uh, telah di, diberi uh, diberikan sekali uh, sekali dengan kit kit rasmi pertandingan. Uh, kita dah ada masukkan laporan tu sekalilah dekat situ. Jadi peserta perlu menulis Uh, laporan kreatif berdasarkan hasil eksperimen daripada pematian yang telah dilakukan. Dia ada lima eksperimen dekat dalam kotak tu, peserta tak perlu cover, tak perlu tulis untuk lima-lima eksperimen. Peserta perlu pilih hanya satu sahaja eksperimen yang paling faham, yang paling Uh, dia, dia suka yang boleh uh, jelaskan dengan baik uh, jadi peserta perlu uh, membuat penerangan berkenaan dengan itu even kita punya laporan kreatif pun kita ada guide dia berkenaan dengan uh, soalan apa benda kat bagaimana dia perlu buat penerangan dekat bagaimana yang uh, dia dia perlu bagi tahu kenapa suka eksperimen tersebut yang semua kita akan bagi uh, kita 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 ada kat dalam laporan itulah Okay, so peserta ah uh, lepas dah buat laporan tu, laporan kreatif tu boleh dibuat menggunakan apa apa alat-alat tulis yang yang peserta ada boleh nak buat pakai pensel color, pensel warna, magic pen, marker pen, nak tampal-tampal boleh as long as dia sampai apa info yang nak disampaikan lah. Uh, kita kita memang cakap laporan kreatif. Boleh nak buat dalam bentuk komik. Nak boleh buat dalam bentuk. Uh, apa ter I think ke. Mind map ke. Apa. Apa. Segala apa yang boleh terfikir. Uh, janji dalam masa berkreativiti tu. Kena pastikan ada input dan info. Yang disampaikan dekat dalam tu lah ya. Uh, so berkenaan dengan. Uh, penulisan kreatif. Uh, laporan kreatif ni uh, apa uh, penerangan dengan lebih lanjut kita akan uh, kongsikan selepas uh, peserta mendaftar nanti nanti kita akan share lah dengan lebih lanjut kepada guru-guru uh, untuk uh, untuk rujukan masing-masing okey so selepas uh, penulisan laporan kreatif dilakukan okey peserta perlu membuat imbasan laporan kreatif dan menghantar kepada pihak penganjur melalui Google form macam mana nak buat imbas kita ada kita akan sediakan uh, di dalam uh, grup Telegram kepada siapa-siapa yang mendaftar nanti bagaimana untuk menggunakan CS uh, scanner okey cam scanner tu uh, untuk untuk imbas menggunakan telefon ataupun sekiranya dekat rumah sendiri dah ada uh, apa mesin pengimbas boleh mengimbas pakai mesin tersebut so ini sahaja bahagian yang sekiranya buat di rumah pihak uh, peserta boleh meminta bantuan ibu bapa Okey, sekiranya buat di sekolah, peserta boleh minta bantuan pada guru. Okey, pastikan of course kita akan maklumkan kepada peserta sebelum meminta bantuan, kena maklumkan dulu kepada pihak penganjur supaya pihak penganjur alert dan boleh dan dan nampaklah bahawa apa yang diminta pertolongan itu adalah berkaitan dengan imbas sahaja, bukan berkaitan dengan penulisan dan lain-lain. Okey? Okay. So, uh, masa yang di, uh, diberikan adalah tiga jam untuk melakukan eksperimen penulisan uh, laporan kreatif dan penghantaran laporan kreatif kepada pihak penganjur. Sekiranya peserta berjaya menyelesaikan tugasan, tiga tugasan tersebut okay, sebelum tiga jam, okay, peserta uh, boleh boleh uh, meninggalkan Zoom pertandingan terlebih dahulu dengan izin pihak penganjur. Okey, so dah selesai kita dah cek laporan dah dihantar, kita dah tengok gambar. So uh, pihak penganjur pun tak, tak ada masalah untuk peserta keluar lebih awal. Okey, itulah itulah itu adalah flow pertandingan uh, selama tiga uh, jam lah yang kita jalankan untuk PSK. So untuk tahun 2022 ini merupakan tahun ketiga PSK dijalankan. So Alhamdulillah untuk tahun-tahun sebelum ini PSK mendapat sambutan uh, yang sangat-sangat bagus daripada ibu bapa, daripada guru-guru kerana kita membawakan pertandingan yang berteraskan hands on. Uh, yang mana peserta dapat experience sendiri, buat eksperimen tu, uh, buat pemerhatian sendiri dan dalam masa yang sama kena kena olah apa yang diperhatikan, apa apa hasil yang mereka dapat untuk dimasukkan ke dalam report. Uh, macam tu. So ini adalah kit rasmi pertandingan yang akan digunakan. Ha, ini dia. Ha, inilah rupa dia. <coughs> ha, sains di sebalik sabun tangan berwarna. Okay, ini merupakan ha, kali pertamanya melalui PSK ini. Kita membawakan dengan kerjasama bersama Sugarbomb. So kita punya sabun warna memang akan sangat wangi. Ha, so tapi dia akan ha, bergantung kepada manual lah. Ha, nanti kena, kena rujuk pada manual lah ya. Yang saya boleh katakan memang wangi lah. Ha, memang akan ada eksperimen yang wangi. Dan dekat sini saya nak note, sekiranya peserta ataupun anak murid ataupun anak-anak puan atau encik ada uh, mengalami sebarang alergi, sila maklumkan pada pihak penganjur lah untuk elakkan daripada sebarang masalah pada hari pertandingan. Uh, kita tak tahu kan uh, kalau ada alahan boleh check dengan kita supaya kita dapat tengok sama ada akan effect ke tidak berkenaan dengan alahan tu. Uh, so far bar barang-barang kita gunakan memang sangat selamat. Uh, tapi kita tak tahu kan lain orang lain dia punya uh, alahan dia. Allergic dia. Uh, so yang ni just untuk precaution sahajalah. Okay. So kalau kalau tengok dekat sini, gambar yang kita letak Ini bahagian muka depan kit ni adalah bahasa Inggeris Sebenarnya bahagian belakang dia adalah bahasa Malaysia So jangan risau eh, uh, dah ada highlight ada dekat sini uh, Kit adalah dalam dua bahasa juga Okay, sama dengan manual Okay, so uh, kita pergi kepada proses pertandingan uh, Pada uh, peringkat saringan Okay So ini adalah proses pertandingan yang sebenarnya kita dah uh, go through dah tadi Waktu proses pertandingan, kita ada uh, pendaftaran. Pendaftaran dilakukan oleh guru ataupun ibu bapa. Macam yang saya dah maklumkan tadi. Sekiranya dilakukan oleh ibu bapa, memang nanti akan komunikasi pun akan ibu bapa akan masuk di dalam grup telegram dan akan sampailah komunikasi itu kepada ibu bapa. Sekiranya pendaftaran dilakukan oleh guru, uh, guru yang akan dimasukkan di dalam grup telegram tersebut dan segala komunikasi akan melalui guru dan guru yang perlu menyampaikan kepada uh, ibu bapa pelajar. lah. Okay. So, untuk pendaftaran di bawah guru, kena pastikan pada hari kejadian sekurang-kurangnya seorang guru adalah ketika ketika peringkat saringan tersebut. Alright, so kit rasmi pertandingan uh, akan akan mula dihantar secara berkala bermula pada 23 September. Okay, kita akan hantar dan kita akan buat pemakluman setelah uh, kit rasmi dihantar. Okay, so seperti yang saya dah maklumkan tadi Okay, rasmi walaupun sampai awal ke, sampai lewat ke Maksudnya lewat tu bukanlah lewat selepas pertandingan Ah uh, Maksudnya sampai awal dan tarikh pertandingan lambat lagi Peserta atau guru tak boleh buka Kita dah ada note dekat situ, tak boleh buka lah Okay, rasmi tersebut ya Ah uh, Tak boleh buka, jadi nak ngintai-ngintai sikit pun tak boleh Boleh tengok yang luar tu je tadi yang saya kongsi tu kan uh, Yang itu boleh lah Ah uh, So, Tarikh akhir pembelian kit rasmi adalah pada 29 uh, 29 November. Ah uh, dekat sini ada ada kesalahan tarikh sikit eh. Ah uh, ini tarikh uh, tarikh akhir pembelian adalah pada eh betul ya Allah saya minta maaf saya tersalah. Tak, tarikh akhir pembelian kit rasmi adalah pada 29 September, betul. Kita punya pendaftaran tutup pada 28 September. Jadi tarikh akhir untuk beli kit rasmi adalah pada 29 September. Ah uh saya pening-pening sikit saya minta maaf ya. Uh -huh. So pada hari pertandingan macam yang dia bagi tahu uh, dia akan dilakukan secara berkala tapi jadual jadual pertandingan peringkat saingan kita akan keluarkan pada 10 Oktober melalui grup rasmi Telegram PSK 2022. Okey se, se semua guru ataupun ibu bapa yang telah mendaftar melalui uh, borang borang rasmi a uh, PSK hanya akan dimasukkan ke dalam grup Telegram bermula pada 28 uh, bermula pada 28 September sahaja. Uh, 28 September baru kita masukkan semua orang lah. Uh, Okey Supaya semua tak terlepas kalau kita masukkan awal-awal takut yang dah daftar awal-awal ni uh, apa dia dia sampai terlupa kan dia dah ada dalam grup tu. Uh, macam tu. So pertandingan akan dijalankan secara berkala secara atas talian ya uh, menggunakan Zoom. Dan untuk pemilihan pemenang, semestinya peserta perlu menghadirkan diri pada peringkat saringan, perlu melakukan semua eksperimen, okay. perlu melakukan apa penulisan laporan kreatif dan juga menghantar laporan kreatif. Dengan itu, barulah juri-juri yang kita ada dapat menilai penulisan laporan kreatif tersebut untuk apa untuk untuk kita memberi pemakahan lah Uh, supaya dan tengok peserta uh, dapat melayakkan diri ke peringkat akhir ataupun tidak. Okey, berapa ramai peserta yang akan dipilih untuk ke peringkat akhir? Kita akan kita akan bawa ah sofa yang dipersetujui dengan pihak pengurusan. Kita akan bawa ah uh, 100 orang peserta di peringkat junior dan 100 orang peserta di peringkat senior untuk ke peringkat akhir. Ah ramai tu Ah uh, so kalau ada surprise ataupun kejutan kita akan bagi tahu pada hari uh, announcement pengumuman untuk uh, senarai peserta ke peringkat akhir nanti. Ah uh, so far yang dipersetujui adalah 100. Kiranya ada perubahan. Hai uh, kita akan maklumkan kemudianlah di dalam grup rasmi. Uh, doa doa-doalah ada rezeki kita bawa lagi ramai, lagi meriah kan, lagi seronok ramai peringkat, -peringkat akhir tu. Okay. So untuk pengumuman pemenang uh, inilah ni highlight lagi kena pastikan kita akan pilih dari pemenang yang berjaya uh, menghantar laporan rasmi je lah uh, dan dapat markah so semua kita akan tengok lah. Uh, so dari situ nanti kita akan uh, maklumkan dekat FB, dekat Facebook take up uh, untuk senarai peserta yang layak ke peringkat akhir. Uh, So dia mudah saja dia punya dia punya pelaksanaan peringkat saringan tu bila dah dapat dah bila dah dapat terpilih ke peringkat akhir nanti kita akan hantar kit baru dengan tema yang baru kepada peserta yang layak ke peringkat akhir untuk menyertai hari PSK 2020 2020 -2022 peringkat akhir pula okey Alright so sekali lagi nak share uh, dan nak highlightkan sebab memang akan ramai sangat yang tanya berkenaan dengan sijil. Uh, so sijil hanya akan diberikan secara digital kepada semua peserta yang menghadirkan diri pada hari pertandingan dan menyelesaikan tugasan pertandingan sahaja. Bermaksud kalau peserta hadirkan diri uh, pada hari pertandingan dan membuat eksperimen tapi tak buat penghantaran laporan kreatif kita minta maaf uh, sijil penyertaan tidak akan diberikan. So wajib selesaikan pertandingan. Okay selesaikan iaitu melakukan eksperimen, membuat penulisan, uh, uh, laporan kreatif dan juga menghantar penulisan laporan kreatif tersebut. So ini adalah sekali lagi hadiah yang kita akan berikan kepada pempeserta yang mendapat juara untuk PSK 2022 pada tahun ini. Apa-apa info boleh rujuk melalui kita punya website ataupun berhubung melalui wakil TK Cup. Okey. Alright. So, ah ha, ini ya. Sebarang pertanyaan boleh hubungi. Kita ada dua main ah uh, main number iaitu Encik Syazwan yang mana ibu buat apa sekiranya pertanyaan ke apa-apa boleh berhubung dengan Encik Syazwan dan juga kepada ah uh, Cik Mimi Melayu guru ataupun sekiranya tak dapat reach mereka boleh juga reach kepada uh, saya ah uh, iaitu Puan Syah ah uh, dengan nombor yang tertera lah Ah uh, so boleh hubungi kami dan maklumkan sekiranya perlukan info lanjut berkenaan dengan PSK2022. Alright. So saya harap penjelasan saya pada hari ini uh, jelas dan dapat membantu guru-guru ataupun ibu guru bapa untuk faham dengan lebih lanjut berkenaan dengan pertandingan ini. Uh, so kita juga ada sediakan um, orang kata flashback lah berkenaan dengan PSK 2021 yang kita upload dekat YouTube kita. So nanti boleh check out juga supaya boleh nampak lagi macam mana proses dan pelaksanaan uh, hari pertandingan tiga jam yang saya dah terangkan tadi. Okay. Alright. So, ah, uh, akhir kata saya nak ucapkan selamat datang kepada pertandingan akan Cini Kreatif 2020 dan kami menunggu penyertaan anda pada tahun ini. Uh, jangan terlambat untuk mendaftar dan jangan tunggu di saat-saat akhir. Ah uh, sekiranya ah uh, perlukan apa-apa uh, bantuan daripada kami boleh maklumkan yang mana kami boleh tolong, kami cuba tolong. Okay, diharap urusan cikgu-cikgu ibu -cikgu, bapa dan murid-murid semua dipermudahkan dan diharap semudahan pertandingan ini dapat dijalankan dengan meriahnya dan berjalan dengan lancar dan semua orang dapat uh, mendapat uh, ilmu yang cuba dibawakan dan disampaikan okay, dalam masa yang sama um, uh, berseronok apa uh, peserta-peserta terutamanya seronok dalam uh, dalam melakukan eksperimen dan akan lebih minat dalam subjek sains yang dibawakan. So akhir kata itu saja daripada saya. Saya mohon maaf anda kata tersalah kata, ter, ter, uh, tersalah kata, ter, ter, tersalah cakap apa dan lain-lain dan uh, yang yang uh, okey uh, itulah saya hari ini saya punya eh uh, percakapan kurang lancar sikit tak tahulah kenapa ah uh, so itu saja so ada apa-apa boleh hubungi kami sekian saja daripada saya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sal salam sejahtera